Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jika kita melihat kepada sumber-sumber yang ada pada menceritakan tentang uh, sistem pendidikan Islam pada suatu ketika dahulu, um, khususnya berkaitan dengan uh, reward and punishment, uh, memberikan ganjaran kepada uh, perbuatan yang baik dan juga uh, hukuman uh, pendisiplinan ke atas salah laku kita ada banyak sumber yang, yang menarik untuk ditinjau di, di uh, misalnya uh, Al-Azali dan juga Al-Qabisi sama-sama uh, menekankan bahawa uh, perbuatan baik, uh, pencapaian yang bagus yang uh, ditunjukkan oleh pelajar dalam progres pembelajaran mereka tidaklah uh, diberikan ganjaran uh, manakala uh, pelajar yang malas uh, dan juga um, salah laku yang terjadi dalam proses belajar Uh, hendaklah uh, dikenakan uh, hukuman uh, pendisiplinan ke atas mereka tetapi uh, kedua-duanya mestilah uh, berlaku uh, dalam keadaan yang uh, terjaga uh, di mana al-Ghazali dan juga al-Qabisi sama-sama menekankan bahawa uh, sebarang bentuk uh, hukuman tidak boleh membabitkan bahagian muka dan juga uh, bahagian kepala uh, begitu juga kalau uh, pukul ataupun mungkin pada hari ini uh, kita merujuk kepada rotan Uh, rotan itu tidak lebih daripada tiga kali dan tidak boleh uh, dilakukan dalam keadaan mengaitkan pelajar, yakni dilakukan dalam keadaan uh, terbuka di hadapan uh, orang ramai ataupun di hadapan mungkin pelajar-pelajar uh, yang lain. Yeah. Uh, Al Ghazali dan juga Al qabisi juga memberikan penekanan yang sama eh, bahawa guru-guru uh, uh, tidak boleh melakukan uh, pendisiplinan Ataupun menjatuhkan hukuman dalam keadaan sedang marah. Ataupun dalam keadaan yang emosi tidak terkawal. Sebaliknya mestilah dalam keadaan yang baik, tenang dan sifatnya adalah untuk mendidik dan mendisiplinkan pelajar. Uh, pada zaman zaman yang macam ini juga kita boleh uh, melihat tentang uh, adanya beberapa saranan, saranan. Misalnya ada uh, buku uh, yang ditulis oleh uh, Ahmad Salabi berkaitan dengan sejarah uh, pendidikan uh, Islam, yeah, the history of uh, Muslim education menekankan tentang uh, adanya uh, amalan pada uh, zaman dahulu uh, pada kalau uh, kita sebutkan sebagai medieval age itu uh, pada zaman berkenaan uh, misalnya para pelajar yang menunjukkan progres yang cemerlang di dalam uh, khususnya al-Quran uh, mereka ini diraikan uh, dalam hafazan al-Quran mereka ini diberikan ganjaran dengan diraikan antaranya uh, mereka dibawa untuk uh, menunggang unta dan kemudian uh, lalu di kawasan uh, orang ramai uh, dan juga uh, bila mana uh, unta ni lalu uh, cikgu dengan uh, murid yang diraihkan ini lalu maka mereka ni akan disorak oleh orang ramai di jalanan uh, ada yang uh, melemparkan kekacang ya, sebagai uh, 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 meraihkan memuji dan memberikan kata-kata uh, pujian kepada anak-anak uh, ini sebagai uh, galakan kepada mereka untuk uh, uh, terus lebih maju lagi dan juga sebagai uh, ucapan tahniah atas pencapaian mereka dalam uh, hafazan Al-Quran tadi jadi uh, sejarah perkembangan uh, uh, pendidikan uh, pada zaman yang terdahulu ini sangat menarik dan saya secara peribadinya berasa amat uh, kerdil untuk uh, mendapatkan uh, pelbagai data berkaitan dengan bagaimanakah uh, pendidikan berlangsung di zaman uh, yang sebelum ini kerana saya tidak uh, berkecenderungan untuk uh, membina uh, gambaran dalam minda saya dan juga uh, masyarakat uh, bila kita sebut tentang pendidikan Islam di zaman silam kita membayangkan pendidikan yang diterima oleh Al-Ghazali, Al-Farabi, Ibn Sina khusus dan menjadikan mereka itu sebagai benchmark kerana mereka itu bagi saya adalah genius dan pendidikan mereka kalau dalam konteks pada hari ini pendidikan mereka itu adalah gifted education dan dia bukan mencerminkan mass education, public education yang ada pada hari ini sebaliknya kita perlu mengorek data-data daripada sejarah untuk melihat bagaimana kepada masyarakat uh, awam uh, menerima pendidikan ya misalnya ada uh, saranan nasihat daripada al-Imam Abu Hanifah ya, di zaman yang uh, begitu awal uh, berkenaan dengan uh, orang yang tak nak mengaji orang yang tak nak menuntut ilmu ni uh, dia kata ki ala nafsi kalau tak silap sailah uh, tangisilah diri kamu maknanya kamu tu sangat malang bila kamu tak nak belajar pada zaman-zaman tersebut apabila munculnya uh, aliran-aliran uh, ajaran yang salah yang bertentangan dengan ahlus sunnah wal jamaah di situlah di antara suasana di mana timbulnya desakan untuk menjadikan pendidikan sebagai sesuatu yang, yang wajib ya al-Imam Syafi'i uh, ada uh, menekankan tentang uh, adanya hak kepada pemerintah untuk uh, memaksa um, masyarakat uh, yang enggan belajar uh, agar belajar kerana pendidikan dilihat sebagai um, asas yang paling utama untuk menjamin uh, beradanya umat ini di atas landasan yang betul terutamanya dalam mendepani kefahaman-kefahaman uh, aliran uh, akidah pegangan yang bertentangan dengan uh, dengan ajaran uh, syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan uh, banyak lagilah kajian berkenaan dengan hal ini yang um, uh, terjadi dan yang sedia ada tu pula Uh, boleh dibaca dan dinikmati oleh masyarakat saya secara peribadinya mengorek data-data ini bukanlah untuk uh, kepuasan intelektual tetapi lebih kepada untuk mencari petunjuk bagaimanakah lagi boleh penambahbaikan dilakukan terhadap pendidikan di sekolah kami di Khalifah Modern School Secondary secara khusus dan yang keduanya untuk dikongsi bersama dengan uh, masyarakat seluruhnya wallahu a'lam bisawab wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh